Yang baru seramai 180 orang yang datang ke kantor kita, betul tak? Terima kasih dan selamat datang. Nama saya David, CEO untuk New Society. Nah, hari ini saya nak berkongsi beberapa usul mengapa kita ada New Society, mengapa ada NSCP akan bawa apa kebaikan kepada komunitas, betul tak? Nah, siapa nak buat satu survey? Siapa pernah main satu Telegram game nama Hamster Combat? Nampak? Okey. Ini idea ni berasal daripada Hamster Combat. Orang yang tahu ia satu Telegram, pemain dari Telegram game Hamster Combat. Masa itu dia April 2024 saya dapat orang berkongsi dengan saya game ini. Masa itu komunitas baru 1 juta. Okey. Tapi dari April ke Mei sudah tegak komunitas yang berkembang seramai berapa orang? 1 juta dalam 1 bulan dia berkembang seramai 10 juta. Orang yang main game ini mesti tahu. Dalam 6 bulan Hamster Combat komunitas dia seramai 120 juta dengan 6 bulan saja. Masa itu saya tahu web 2, zaman web 2 komunitas yang terbesar masih di web 2. So hari ini mengapa pada 16 September saya launch game ini pemain. Dia ialah satu game selalu nampak dalam Facebook. You boleh menternak ayam, boleh beli itu jadi apa? Kendo. Okey, itu saja yang biasa. Kerana kita perlu pemain yang asli. Siapa pernah dengar apa ialah Game 5? Game 5 macam game dalam blockchain. Okey. Siapa pernah dengar satu game nama Gacha atau Axie Infinity? Kalau tak tahu, okey saya tahu. Dia ialah satu game dalam blockchain. Tapi selepas Axie Infinity, dia tak ada satu game yang berjaya, betul tak? Mengapa? Orang tahu. Sekarang ramai orang atau ramai investor dia sudah tak ada kepercayaan untuk terhadap apa-apa projek, betul? Okey. So ramai game 5. Satu game dia perlu apa? Komunitas. Tapi bagaimana kita mengembangkan komunitas? Kita perlu apa? Masa. Kamu ni tak bagi dia masa, bagaimana mengembang? Tapi banyak projek sekarang dia tak cukup masa untuk berkembang, dia sudah tak ada. Betul tak? Dan mengapa? Ramai Game 5 sekarang dia tak ada pemain yang asli. Maksudnya apa? Ramai orang dia beli token, dia pegang, dia langsung tak main game itu. Okey, dia tunggu 2-3 kali ganda dia jual. Okey, orang yang betul pemain yang baru, dia nampak orang yang jual, dia akan akibat harga token akan jatuh, betul tak? So pemain akan buat apa? Pemain akan rasa dia tertipu, mengapa game ini jatuh. So kita lah berita buruk dia sebar dengan cepat. So orang tak main game itu lagi. So banyak game 5 sekarang dia terhadap masalah-masalah ini. So hari ini di sini, okay, so sekarang, okay, kita ada satu mengapa kita guna Nature Secret? Check. Okay, tak apa. Ada launching. Okay. So hari ini, dalam 4 bulan kita dapat komunitas seramai 5,000 orang. Lepas tu, pada Disember saya belajar daripada Hamster Combat. Saya launch 2 game yang percuma. Saya buat bagi setiap pemain satu misi. Setiap orang memperkenalkan game ini kepada 3 orang. So kamu akan ada peluang dapat airdrop. So dalam Januari kita dah komunitas berkembang seramai 18,000. So masa itu saya buat apa? Saya pergi cari IMS, kerjasama dengan kita ada senjata yang bagus. Kita ada 18,000 komunitas. Baru kita ada kerjasama dengan antara IMS. Nah hari ini kita juga saya baru call IMS pagi ini. Saya tanya kepada IMS. IMS ialah sponsor bagi Tottenham. Siapa yang ada tengok football? Ada semalam Tottenham sudah menang. Wah, hari ini lah dia
dapat dia dah main sponsor untuk Tottenham. You boleh cek untuk Ames. Okay. Nah, hari ini kerana kita ada komunitas, so hari ini pada 18 hari bulan Februari kita ada lahirkan projek yang baru nama NSGP. Nah, selalu saya cakap NSGP ialah projek apa? Governance. Okay. Nah, orang tanya tadi saya bisa dengan leader-leader tadi. Adakah projek kamu ada bubble tak? Ada. Kalau tak ada bubble jangan join. Kita mesti untung tadi ruangan bubble, betul tak? Asalkan bubble, bagaimana jaga bubble ini jangan pecah. Nah buat satu contoh Bitcoin. Bitcoin ada bubble tak? Mesti ada. Dia tak ada fungsi kebakaran. Setiap hari orang yang dia ada Bitcoin yang baru akan lahir hingga 21 juta. Betul tak? Inilah Bitcoin. Tapi mengapa Bitcoin hari ini boleh di harga yang all time high 117.000? Mengapa? Kerana setiap orang ada kepercayaan. Tapi kepercayaan dari mana? Beberapa. Kerana dia mesti satu, dia ada masa yang cukup lama. Dia ada latar belakang, betul tak? Kedua, ramai orang yang terkenal dia beli. Seperti Elon Musk. MicroStrategy, listed company membeli. Dan ketiga, 2 tahun lepas ETF approve. Betul tak? Ini bagi kepercayaan untuk keyakinan untuk pemegang, itu saja. Nah, hari ini sama saja. Kita ada semua ekosistem ini. Ini ialah satu alasan saya selalu cakap untuk bagi pemegang untuk pegang coin kita NSG. Nah, ini satu. Kedua, selalu saya suka bergurau. Dalam hati-hati ibu-ibu sini dan semua, ada dalam hati ada pernah tanya tak NSG P boleh tahan berapa lama? Ya. Iya, ada ya. Selalu. So hari ini kita sudah 3 bulan. Setiap bulan saya ada jawapan yang tak sama. Februari saya cakap 50 hari. March saya cakap 100 hari. Hari ini saya cakap 200 hari. Bergurau lah. Ini adalah satu soalan yang tak ada jawapan. Betul tak? Kalau saya ada jawapan, kamu mesti takut, betul tak? Saya akan selalu jawab. Saya akan di sini, NSGP akan di sini hingga pasaran tak akan terima dia lagi. Apa maksudnya? Di sini Indonesia, saya tahu masa itu siapa pernah ada BlackBerry? Pernah, mesti ada, betul tak? Tapi mengapa sekarang kita ada BlackBerry lagi? Mengapa? So, masa itu dia buat satu kesilapan untuk saya. Masa itu dia selalu di top sales. Masa itu dia tak kerja sama dengan Android, betul tak? So masa itu dia cakap iOS sendiri, seperti Nokia juga yang sama. Dia tak nak kerja sama dengan Android. So masa itu Apple sedang tukar ke apps, dan orang dia tak nak tukar Samsung, gantikan Nokia dan BlackBerry, betul tak? So oleh itu hari ini NSGP kita akan ulang masalah atau kesilapan yang sama. So apa NSGP akan buat? Kita sudah buka pintu yang besar, sedia untuk kerjasama antara komunitas. Maksudnya apa? Kalau kamu atau komunitas ada produk yang bagus, projek yang bagus, apa-apa produk yang bagus saja, sila memperkenalkan kepada kita. Ini tanggung jawab Walter. Mengapa saya tadi datang? Dia datang untuk sedia untuk kerjasama dengan antara dua parti. Nah, ini aim saya kenal bos dia. Tapi next stop Marvel Capitality Trust, dan ini ialah payment gateway dari Indonesia. Saya tak kenal. Siapa yang memberitahu kepada saya? Komunitas. So hari ini kamu, kalau ini ialah cara saja yang kita boleh kerjasama. Nah, mengapa? Nah, hari ini apa yang kita ada? Komunitas. Nah, produk yang bagus, produk yang baru, apa yang dia perlu? Komunitas, betul tak? So inilah cara kita boleh kerjasama antara dua dunia. Mengapa Web 3? Apa yang saya sedang buat? Saya sedang menghubung antara dua dunia, Web 2 dengan Web 3. Nah, mengapa kita boleh buat begitu? Kita ada dua jenis komunitas di market.
komunitas di online dan komunitas offline. Mungkin online dia sangat cepat, kita dapat bersebar dengan cepat. Tapi apa perbezaan antara dua komunitas? Online dan offline antara dua komunitas ialah satu perkataan saja, kepercayaan. Betul tak? Online dia dapat tengok, dapat lihat, rasa, tak boleh marah, betul tak? Hari ini tengok di sini, kita 90% daripada offline. Okay, so offline tak sama. So kalau offline, kita ialah satu senjata yang sangat-sangat besar bagi saya pergi cari produk-produk atau kerjasama yang besar seperti KuCoin, seperti macam AIMS. Mengapa dia kerjasama? Kerana kita ada satu komunitas dari offline. Nah, saya nak buat satu contoh. Tadi saya akan baru berkongsi dengan tim. Okey, kalau sekarang kita lebih kurang ada komunitas 18,000. Okey, dalam 3 bulan. Okey. Thank you. Okay. Sampai 50,000, okey, komunitas. Kita akan tukar strategi. Kalau orang yang kerja sama dengan kita, dia perlu bayar periklanan kepada kita. Okey, kita guna cara ini. Mengapa? Nah, hari ini saya nak tanya, kalau satu produk yang bagus, kan saya nak launch produk apa-apa, okay? So kalau saya nak invest capital 1 million, produk ini yang budget yang paling besar mesti di marketing, betul tak? So dari marketing seperti marketing, kita tahu hari ini buat satu contoh. Dulu saya pernah buat satu meme coin. Tapi saya ingat lagi, meme coin itu saya guna capital 210,000 USD, 60,000 di LP dan 190,000 semua di pemasaran marketing seperti Alpha Caller, KOL, MM, Telegram, Twitter, 150,000 USD. So kalau hari ini kita ada komunitas yang 50,000, saya boleh terima 150,000 ini budget daripada orang lain. Nah, saya nak buat apa? Nah, buat satu contoh. Tadi saya cakap 100, selepas ada 50,000 komunitas, saya akan paksa setiap orang login. Saya boleh tanya seperti, kamu suka minum kopi tak? Nah, tadi. Kalau orang tekan yes, okay, saya akan tanya, suka kopi ada gula tak? Kalau no, soalan stop. Kalau yes, suka minum kopi dengan susu tak? Mengapa? Saya boleh buat satu survey. Maksudnya, selepas 50,000, saya tahu ada 7,000 contohnya orang suka minum kopi. So maksudnya, kalau saya kerja sama dengan orang yang produk kopi, saya tahu, sekarang saya ada 7,000 komunitas yang suka minum kopi. Saya boleh buat iklanan dengan kita. Ini ya cara Facebook, cara daripada Instagram mereka keuntungan. Tapi sekarang saya tahu mereka guna social media online. Tapi online sekarang bukan seperti yang kita ada, ialah offline. Ini sangat beza. So hari ini kita boleh buat satu acara 1,000 orang di Indonesia yang suka minum kopi. Boleh tak? Boleh. Dan inilah satu misi yang saya akan buat antara dua dunia. Okey. Ketiga, tadi Dave dah berkongsi. Okey. Selain daripada komunitas, apa yang ciri-ciri yang boleh mengembangkan komunitas? Tadi saya berkongsi masa, MASA, betul tak? Kalau satu projek kita tak ada masa yang cukup, bagaimana kita membuktikan kita ekosistem kebaikan ekosistem kita? Bagaimana kita ada masa untuk berkembang ke Filipina, Vietnam, Cambodia, Thailand, Korea, MASA? Tapi masa bagaimana kita tengok hari ini? Tadi Dave berkongsi perbezaan antara staking kita dengan orang lain. Staking kita ialah kebakaran. Bakar dan stack. Walaupun kamu nilai yang 1 USD, 10 USD, 100, 1,000, 10,000, setiap orang mesti bakar. Mengapa? Selepas bakar, kita ada masa yang cukup. Buat satu contoh. Okay? Orang yang yakin kepada ekosistem kita, 106 hari, dia akan untung 3 kali ganda. Kalau orang yang rasa, dana setiap hari dia nak jual, boleh tak? Boleh. Dia perlu 126 hari untuk dapat balik modal yang sendiri. Nah,
Buat satu contoh, satu bulan. Hari ke-30, kamu akan untung 1,1%. Kalau jual, hari ke-31 akan jatuh ke harga asal 0,8%, betul tak? Nah, kita ada perasaan. Kalau saya akan rasa sakit hati, betul tak? Percayalah, peluang kali kedua kamu akan stack lebih lama akan sangat tinggi, betul tak? Kerana kamu pernah sakit, betul tak? So oleh itu inilah satu cara untuk beli masa. Mengapa hari ini kita ada 18.000 orang dengan masa? Tapi walaupun kita ada 18.000 orang, tapi setiap orang dia mesti ada pemikiran sendiri, boleh terima risiko yang tak sama, dia cash out masa yang tak sama. Kalau hari ini setiap orang cash out yang masa yang sama, apa-apa produk pun akan jatuh. Ini kedua. Nah, selain daripada ada komunitas, selain daripada ada masa, apa yang ketiga yang paling penting untuk satu company? Okay, transaksi. So satu company yang dia tak ada transaksi pun tak guna, betul tak? So untuk transaksi kita perlu transaksi yang asli. Okay, bukan hari ini beli, tembak, jual. So untuk dapat transaksi asli, kita juga mengapa kita ada semua dari ekosistem ini. So orang yang suka melancong nak, kita buat melancong. Orang tadi dia ada tadi trust, betul tak? Kita nak suka tulis wasiat, keselamatan aset boleh digunakan, betul tak? Tapi payment gateway, saya tahu lepas ini launch di Indonesia semua boleh beli produk atau bayar dengan rupiah ini. So kita semua ada transaksi yang asli. So guna cara ini salah satu. So mengapa ini cara-cara yang kita sedang buat. Okay. So kalau hari ini betul, tadi ramai orang kalau buka bilik saya, you tengok ada banyak produk orang datang memperkenalkan kepada saya. Tapi fasa pertama saya tak akan terima produk-produk yang fizikal seperti kesihatan, kecantikan. Ini bukan. Kalau untuk fasa pertama kita hanya terima produk digital seperti perkhidmatan, servis, stereo ini semua. Kerana fasa kedua saya nak buat apa? Selepas kita ada payment gateway, baru saya akan terima produk fizikal. Mengapa? Saya perlu pelanggan yang asli juga. Orang boleh beli produk ini dengan rupiah. So maksudnya ada orang yang datang, saya tak tahu apa ya USDT. Saya boleh beli, kalau dia guna rupiah untuk beli produk ini. Maksudnya produk ini, pelanggan ini baru suka produk ini dengan baru dia guna rupiah untuk beli, betul tak? Kita perlu pelanggan yang asli juga, baru boleh long term. Okay. So final, saya suka buat satu kesimpulannya. Nah, orang selalu tanya, David, kalau semua orang di sini untung, siapa yang rugi? Betul tak? Tapi tak mungkin, saya cakap. Okay. Kalau hari ini buat satu contoh, kalau Bitcoin hari ini beli di harga 100.000, buat satu contohnya, esok dia jatuh ke 50.000. Buat satu contoh. Dalam scenario ini mesti ada 4 jenis orang, betul tak? Jenis pertama, kalau orang yang masih ada capital dan dia percaya dengan Bitcoin, apa dia akan buat? Saya akan beli di harga rendah, jatuhkan harga purata saya. Ini orang jenis pertama. Jenis kedua, jenis apa? Oke, orang tadi yang cakap, orang yang tak boleh terima risiko lagi. Oke, tak apalah, saya rugi 50.000, I jual. Tak apa. Ini jenis kedua. Jenis ketiga, jenis apa? Kepercayaan. Saya tahu pada satu hari Bitcoin akan naik ke 100.000. Saya akan pegang. Oke. Jenis keempat, jenis apa? Nah, seperti saya, pertama kali saya beli Bitcoin pada harga 200 USD pada tahun 2016. Tapi saya jual Bitcoin saya semua di harga 2.000. Orang aduh, tapi untuk masa itu saya sudah untung 10 kali ganda. Betul tak? Lepas tu saya 4.000 beli lagi, 10.000 aja habis lagi. 12.000 beli lagi, 20.000 aja lagi. Kalau orang yang beli di masa itu, dia tahu pemikiran saya, betul tak? Tapi inilah orang jenis keempat, keuntungan. Orang yang take profit. Orang untung, semua untung di harga yang berbeza. Betul tak?
So dalam satu sistem yang bagus, ekosistem bagus, kita perlu 4 jenis orang ini. Betul tak? So hari ini saya boleh guarantee kamu beli di harga yang sama. Tapi I mesti guarantee mesti you jual di harga yang berbeza. Ini adalah satu ekosistem yang sehat. So hari ini saya dalam tahun ini saya akan fokus bina komunitas. Dan banyak orang, saya tahu dia nak saya kerjasama dengan apa-apa saja, sila datang. Oke, tapi fasa ini ialah fasa perkhidmatan atau produk digital saja. Oke, so seperti kalau nak ada peguam lawyer pun boleh, ialah satu servis. Oke, so kalau ada apa soalan, orang rasa malu kerana kita sudah masa untuk dia sudah tak ada ekon, betul tak? Oke. So thank you for time. Saya akan pergi ke tempat makan ke restoran. So kalau nak ambil gambar saya datang ke restoran, kita pergi sana dulu. Oke? Oke. So thank you, terima kasih, thank you so much. Thank you, terima kasih banyak Dr. David. Baik Bapak Ibu, sesi berikutnya Bapak Ibu yang ditunggu-tunggu, sesi yang lebih intim lagi kita bisa lakukan, kita bisa ngobrol, ambil take video, take foto bersama semua jajaran manajemen dan staff, di mana lokasinya di tempat makan malam kita semua bersama Bapak Ibu di restoran New Ocean. Persis di sebelah kanan, kalau Bapak Ibu lihat lewat jendela itu kelihatan restoran New Ocean-nya Bapak Ibu. Jadi persis di sebelah mall. Untuk itu, mari kita bertemu di restoran ini untuk makan malam bersama dan diskusi grup. Salam sukses dari saya, terima kasih, sehat untuk kita semua. Terima kasih, sampai jumpa. Sampai jumpa.